Dah bertahun-tahun pernah bekerja cari duit. Ha, inilah masanya untuk duit bekerja untuk kita pula. Nak beranakkan duit ni, kita mestilah cari tempat yang patut syariah dan memberikan pulangan yang menarik, tak gitu? Oleh itu, jangan lepaskan peluang untuk sertai kempen TDT Extra Bank Islam yang berjalan dari 20 Oktober hingga 31 Disember 2022. Sebab anda boleh nikmati kadar keuntungan deposit bertempoh sehingga 4.4% setahun. Syaratnya anda mestilah membuat deposit sekurang-kurangnya RM10,000 dan ia terbuka kepada pelanggan individu ataupun syarikat. Jadi kepada sesiapa yang belum ada akaun tu, tunggu apa lagi? Datanglah ke cawangan Bank Islam dan buka akaun anda hari ini. Untuk info lanjut, layari bankislam.com.